Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera para pelajar EPPA 3053. So berikut adalah merupakan kuliah 4.2 ya sambungan daripada kuliah 4.1 ya. So tajuk ya kuliah 4.2 ini ialah isu-isu tingkah laku dalam proses belanjawan. Okey. So, antara objektif kuliah ialah menerangkan kepentingan aspek-aspek tingkah laku pembelanjawan, menerangkan konsep asas dan contoh tingkah laku negatif ya, dalam aspek-aspek tingkah laku pembelanjawan. Ya, so, kita akan tengok apa contoh tingkah laku negatif, menerangkan isu-isu tingkah laku dalam uh, pembelanjawan, dan akhirnya menerangkan peranan akaunten pengurusan ya, dalam memperbaiki kualiti ya, pembelanjawan iaitu proses um, kaw kawalan ya, uh, perancangan dan kawalan keuntungan itu tadilah PKK. Okey, kepentingan aspek tingkah laku dalam pembelanjawan. Okay, kita akan merujuk kepada isu-isu tingkah laku yakni perilaku penyedia belanjawan dan juga pelaksana belanjawan. Okay, so nanti kita akan tengok dengan lebih detail lagi. Ya. So dua perspektif yang kita akan tekankan. Satu dari segi peranan ya, bidang perakaunan pengurusan itu sendiri. Okay. Dikatakan perakaunan pengurusan merupakan sistem maklumat yang digunakan pengurus untuk merancang dan mengawal sumber-sumber organisasi supaya mencapai matlamat organisasi. Ya, jadi, uh, dari segi peranan ya, perakaunan pengurusan itu, bila kita menyediakan um, maklumat, yakni bila seorang akaunten pengurusan itu menyediakan maklumat, ya dibekalkan kepada pengurus ya supaya boleh merancang dan mengawal sumber organisasi dan tujuan ya uh, perancangan dan kawalan sumber organisasi ini ya adalah seiring dengan matlamat organisasi so itu adalah merupakan uh, tujuan, lah, tujuan utama ya a uh, ataupun peranan perakaunan pengurusan itu sendiri dan maklumat-maklumat ini dikatakan hanya berguna bila ianya diinterpretasi dan diguna secara betul so diinterpretasi ni oleh pengguna maklumat itu tadi ya so sekiranya dia betul-betul faham jelas bahasa yang digunakan oleh akaunten pengurusan itu jelas tidak ada yang selindung dan sebagainya ya maka niat dia boleh menggunakan dengan lah, ya dan itu pun tertakluk kepada niat uh, pengguna maklumat itu sendiri uh, ya jadi uh, di sini kita lihat ya ada ya isu-isu tingkah laku dari perspektif penyedia maklumat dan juga isu tingkah laku dari perspektif pengguna maklumat itu sendiri okey So, penggunaan maklumat bukan hanya bergantung kepada kandungan maklumat ya, tetapi juga tingkah laku penerima. So, uh, ada kalanya, eh, memang akaunten pengurusan itu telah pun menyediakan maklumat tersebut sebaik mungkin ya, dengan cara yang boleh difahami oleh uh, pengguna maklumat. Namun, begitu, ya, matlamat organisasi tetap tidak akan dicapai sekiranya penerima maklumat, iaitu eh, pengguna maklumat tersebut, tidak mempunyai niat yang jujur ya terdapat salah laku ya ada matlamat-matlamat yang bertentangan dengan matlamat organisasi ya maknanya matlamat individu dengan matlamat organisasi itu tidak seiring so akhirnya ya matlamat organisasi tidak akan dapat dicapai okey alright Okey, dari aspek kedua pelaksanaan kawalan ya oleh pengurus. So sekarang ni we are talking about control ya. Sikap terhadap kawalan maklumat yang mencerminkan tindakan yang mereka perlu buat. Okey? Contoh ya, wujud masalah tingkah laku penyedia belanjawan, iaitu penyedia maklumat itu tadi tidak sependapat dengan pelaksana belanjawan ini masalah ya maknanya uh, pelaksana belanjawan uh, contohnya memerlukan sumber-sumber tertentu ya tetapi penyedia belanjawan tidak memenuhi ya kehendak uh, pengguna belanjawan itu tadi maka dengan itu ya akan berlakulah konflik ya uh, matlamat organisasi ya tidak sama dengan aspirasi pengurus so pengurus mungkin uh, mempunyai uh, Uh, Goal-goal, ya, yeah, spesifik dia, ya, yeah. uh, dia mempun mungkin mempunyai idea-idea tertentu, ya, yeah, yang mungkin uh, tidak diterima oleh pihak pengurusan atasan. Uh, jadi, uh, ini adalah contoh konfliklah, ya. Yeah. So kawalan dilaksanakan pada tahap-tahap berbeza oleh pelbagai individu. So kita nak memastikan bahawa uh, maklumat yang disampaikan itu digunakan dengan betul, ya. Dengan uh, dengan betul tu bermaksud uh, supaya matlamat organisasi dapat dicapai. Okay. So kejayaan belanjawan ya bergantung kepada penggunaannya. Jadi bila kita bercakap tentang maklumat di sini Uh, kita uh, merujuk kepada belanjawan lah, ya sebagai medium ya uh, of transferring the information ya to the users. Okey. Okey, uh, seterusnya ialah percanggahan ya dari segi tujuan penyediaan belanjawan itu sendiri. So, kadang-kadang kita dapati bahawa uh, belanjawan yang disediakan itu tadi bercanggah ya dari segi matlamat yang hendak dicapai. So mungkin ada belanjawan contohnya ya disediakan untuk tujuan perancangan. Ada pula belanjawan yang disediakan untuk tujuan memotivasikan pekerja. So biasanya kalaulah belanjawan itu disediakan untuk tujuan perancangan, sasaran yang ditetapkan adalah tinggi ya ini kerana syarikat ingin mencapai semaksimum yang mungkin namun begitu bila sasaran tersebut tinggi ya apabila seseorang aa, pelaksana belanjawan itu cuba melaksanakan cuba mencapai ya sasaran yang tinggi itu tadi dan aa, jika ia gagal maka ya motivasi tersebut akan menurun jadi kita mengatakan di sini bahawa belanjawan yang sama ya tidak boleh digunakan untuk tujuan motivasi dan pada masa yang sama juga untuk tujuan perancangan ya sekiranya tidak ada keseimbangan di antara keduanya contoh untuk tujuan perancangan sasarannya ditetapkan terlalu tinggi untuk tujuan motivasi pula ya sasarannya diletakkan terlalu rendah supaya pekerja boleh capai and they feel happy about it ya, itu pun kadang-kadang ya, mencurigakan juga sebab terdapat individu yang merasakan bahawa jika sasaran tersebut terlalu rendah, dia rasa tidak tercabar. Ya. Dan bila dia rasa tidak ada cabarannya di situ ya, untuk uh, mencapainya sebab terlalu mudah, maka kesannya ialah boleh juga menurunkan motivasi uh, yeah. so, so isu tingkah laku ni adalah merupakan sesuatu yang sangat kompleks okey hmm okay, tengok dia pun dah pening kepala okey okey uh, contoh yang kedua adalah dari segi perancangan ya yeah, uh, versus penilaian prestasi so kita dah belajar ya yeah, dari segi penyediaan belanjawan statik di mana belanjawan statik ini digunakan untuk tujuan perancangan. Bila kita merancang, kita tidak bolehlah menetapkan tahap volume-volume yang berbeza. Nanti untuk tujuan pelaksanaan nak implement yang mana? Ya, tahap volume uh, 10000 ke tahap volume uh, 7000 ke? So yang mana satu tak boleh, ya. Jadi untuk tujuan perancangan kita mesti uh, tetapkan satu saja uh, uh, tahap volume itu tadi. So itu dinamakan sebagai belanjawan statik. Okey, namun begitu belanjawan ya yang uh, induk ataupun belanjawan statik itu tadi boleh digunakan untuk perancangan tetapi tidak boleh ya digunakan untuk tujuan penilaian prestasi. Ha, ya, so ini adalah merupakan contoh yang I'm sure ya uh, pelajar dapat faham sebab kita baru saja selesai uh, kuliah 4.1 ya belanjawan fleksibel uh, di mana untuk tujuan penilaian prestasi kita perlu flex. Ya, uh, volume dalam belanjawan itu kepada volume sebenar. Uh, ya, so dalam belanjawan fleksibel kita flex volume kepada volume sebenar supaya kita dapat bandingkan orange and orange. Ya, uh, sebab uh, dalam belanjawan statik ya volume mungkin berbeza ya daripada belanjawan fleksibel. So tidak sesuai ya untuk kita gunakan bagi tujuan penilaian prestasi. Okay. Jadi bila ya terdapat percanggahan ni ya, dari segi matlamat penyediaan belanjawan itu sendiri ianya boleh terjejas uh, terjejaslah sekiranya uh, matlamat itu tidak seiring ya dengan ataupun tidak sesuai dengan belanjawan yang disediakan ya so jadi contoh macam tadilah ya maknanya bila sasaran itu terlalu tinggi maka tidak sesuai untuk kegunaan motivasi bila kita sediakan belanjawan pada satu tahap Ya, yang statik, ya. Dan bila berlaku pelaksanaan sebenar, kita dapati bahawa volume uh, pelaksanaan sebenar tidak lagi sama dengan belanjawan. Maka kita tidak boleh gunakan untuk tujuan penilaian prestasi. Okay. Alright. Konsep asas dari segi keselarasan matlamat. Ya. Jadi ini penting. Maknanya kita kena pastikan bahawa Uh, dari segi isu-isu tingkah laku kita mesti uh, memastikan tindak tanduk ya pengurus ataupun pelaksana belanjawan itu tadi ya uh, seiring dengan matlamat organisasi ya so, so itu sangat penting jadi kita kena pastikan bahawa matlamat pengurus adalah untuk mencapai matlamat organisasi ya so tingkah laku positif ya adalah uh, merupakan satu tingkah laku bila mana matlamat individu yakni pengurus itu tadi selari dengan matlamat organisasi so bila dia selari bila matlamat uh, individu selari dengan matlamat organisasi ya maka individu tersebut akan berusaha lah untuk mencapai matlamat berkenaan ya so bila dia bila dia nak cuba capai matlamat diri dia sendiri dan kebetulan matlamat diri dia sendiri pun sama dengan uh, matlamat organisasi dan uh, memang kita dapat apa yang namakan sebagai keselarasan matlamat. Lah. ya yeah. okey tingkah laku negatif pula ya yeah, berlaku apabila tingkah laku individu berkonflik ya yeah, dengan matlamat organisasi so maknanya uh, individu tersebut mempunyai agenda sendiri ya yeah, bertentangan dengan matlamat organisasi. Ha ya. Jadi uh, bila ini berlaku itu dinamakan sebagai tingkah laku disfungsi. Okey, tingkah laku negatif. Chris Agairis, ya, seorang researcher di dalam bidang isu-isu uh, tingkah laku, behavioral issues, melihat isu-isu ya, tingkah laku dalam perspektif pelanjauan ini tadi. Ya dari empat situasi, Okey. So pertamanya belanjawan ya uh, diguna sebagai alat tekanan memotivasikan pekerja yang malas. Ya maknanya uh, terdapat situasi di mana uh, penyediaan belanjawan itu dijadikan alat ya untuk memaksa individu-individu uh, yang uh, tidak tidak seiring ya pendapatnya dengan Uh, organisasi itu tadi ya uh, untuk memaksa mereka buat kerja ya uh, jadi uh, belanjawan itu dijadikan juga sebagai alat uh, untuk menghukum ya selain daripada alat yang boleh di memberikan ganjaran so maknanya sekiranya uh, pelaksanaan tidak seperti apa yang ditetapkan dalam belanjawan maka ya uh, individu tersebut will be penalized ya contohnya macam potong gaji ke ya Uh, diberhentikan ke uh, begitu ya yeah. okey uh, so dia akan meningkatkan prestasi tetapi menimbulkan menimbulkan reaksi yang tidak puas hati di kalangan pekerja ya yeah. so berdasarkan kepada kajian yang beliau lakukan didapati bahawa ya yeah, prestasi meningkat ya yeah. uh, bila dijadikan sebagai alat tekanan yeah, kita pressurize our workers but then they will not be happy So when they are not happy, it will be a short term situation. So mungkin pada tahun tersebut untung akan naik ya tapi tahun-tahun berikutnya tidak lagi. So tidak lagi mungkin sebab mereka uh, dah malas dah dah dari bel ataupun mereka berhenti ya uh, cari kerja tempat lain. So akhirnya kita terpaksa ambil pekerja baru ya yang mungkin tidak berkepakaran ya. Uh, so begitu. Okay. Okay, accountant ah uh, ni situasi kedua ya accountant mengkaburi belanjawan ya uh, maksudnya di sini ialah dia penyediaan laporan belanjawan itu dijadikan uh, uh, disus, di uh, disulitkan ataupun disukarkan ya maknanya menggunakan bahasa-bahasa yang sukar untuk difahami oleh uh, pengurus yang bukan dalam bidang perakaunan ya dan bila disediakan laporan prestasi membandingkan sebenar dengan uh, belanjawan itu juga ya dia, uh, disediakan dalam bentuk yang sukar untuk difahami okey so kenapa ya uh, supaya uh, kalau kita tengok kat sini supaya uh, dia dapat tunjulkan kegagalan ya pengurus itu tadi. so ini dilihat sebagai tingkah laku accountant itu sendiri ya yang uh, yang cuba untuk um highlight ya uh, prestasi diri dia sendiri instead of memastikan bahawa uh, apa yang di, uh, maklumat yang dipersembahkan itu dapat membantu para pengurus tapi instead of membantu dia menindas uh, ah yeah. ya. Uh, sebagai contoh uh, pengurus pengeluaran mungkin gagal ya untuk uh, meningkatkan pengeluarannya kerana mesin yang digunakan pakai ya tidak uh, tidak tidak efisien ya tapi kenapa berlakunya begitu? Ah uh, berlakunya begitu mungkin sebab eh uh, itu sendiri dalam penyediaan uh, analisis untuk membeli ataupun tidak membeli mesin baru menyediakan dengan cara di mana keputusan akhirnya ialah menolak pembelian mesin baru. Of course alasannya adalah mungkin mesin terlalu mahal, mungkin manfaatnya tidak jelas, mungkin mempunyai masalah keuangan, dan mungkin tidak menguntungkan syarikat macam-macam ya. -macam. Tapi akhirnya prestasi pengurus pengeluaran itu terjejas. So these are all yeah examples whereby matlamat organisasi yeah uh, dengan matlamat individu itu dah tidak seiring Ya, yeah, matlamat individu tu boleh jadi pengurus boleh jadi akaunten pengurusan itu sendiri uh, yeah okay uh, yeah. dan seterusnya untuk mengelak ya yeah, kritikan ke atas belanjawan jadi bila dijadikan uh, dikaburi ya yeah, uh, cara penyediaan belanjawan itu no one can understand So, bila orang tak faham, uh, nak bertanya pun tak boleh, nak komen pun tak boleh. Uh, macam pelajar lah, kadang-kadang bila, bila saya tanya, uh, faham tak? Ada apa-apa soalan tak? Uh, soalan pun tak boleh nak soal. Sebab apa? Sebab tak, tak masih belum faham. Uh, ya, yeah? Jadi, selagi uh, tak faham, nak tanya pun tak tahu macam mana nak tanya. So, inilah contoh. ya yeah? uh, so, this is bad. Okay. Okey. Situasi yang ketiga berkaitan dengan tingkah laku negatif ya. Okey. Uh, pengurus ya yeah, yang mungkin diberi peluang untuk uh, menyediakan belanjawan bagi jabatannya dia tidak mengambil kira kepentingan organisasi secara keseluruhan. Okey. Uh, sebagai contoh kat sini uh, seorang pengurus ya yeah, uh, mungkin jabatan pengeluaran katakan ya dia hanya menekankan kejayaan jabatannya semata ya uh, sedangkan uh, sepatutnya belanjawan itu dijadikan sebagai alat koordinasi ya so kalau kita ingat dalam kuliah kedua belanjawan sepatutnya mengkoordinasikan ya jabatan-jabatan uh, yang berbeza ya so bila keadaan ini berlaku maknanya uh, penyediaan belanjawan itu Uh, hanya memikirkan tentang kejayaan departmennya saja ya dan mengabaikan ya uh, saling kaitan dengan departmen yang lain maka itu dikatakan sebagai ya tingkah laku negatif ya dalam pelaksanaan dan juga penyediaan belanjawan. Okay. Yang keempat ya situasi yang keempat ialah cara bagaimana Uh, pengurus ya, mengimplementasikan belanjawan tersebut. Okey, cara bagaimana ya, pengurus mengimplementasikan belanjawan tersebut uh, reflect ya ataupun menunjukkan karakter ya dan corak kepimpinan ke atas subordinate. Ya, jadi mungkin dia akan mengarah ya, sifatnya sangat otokratik, ya, memaksa. Uh, ya. Jadi kalaulah subordinate tidak suka dengan gaya kepimpinan pihak pengurusan maka dia akan salahkan belanjawan tersebut jadi dia tidak akan uh, laksanakan seperti mana yang telah dirancang ya yeah, so dia buat ya yeah, cara dia sendiri so ini juga dilihat sebagai uh, isu tingkah laku dari perspektif uh, penyedia belanjawan dan juga pelaksana belanjawan antara contoh-contoh tingkah laku negatif adalah seperti uh, perasaan tertekan, ya, uh, takut, ya, uh, takut, takut kena buang kerja, ya, uh, ketidakpercayaan, maknanya t tidak t tidak t -tidak, t tidak percaya dengan pihak pengurusan merasakan bahawa pihak pengurusan senantiasa akan uh, memperdaya ya, ataupun menganiaya uh, uh, bias ya Uh, maka wujudlah ya permusuhan ya di antara pelaksana dan juga penyedia belanjawan ya so tidak ada kooperasi ya uh, ataupun coordination lah antara mereka dan akhirnya uh, prestasi akan menurun pekerja akan hilang motivasi hilang minat aha dan dan dalam situasi di mana mereka bekerja ya sama ada secara individu ataupun secara kelompok ya so mungkin ya berlaku ya perbuatan seperti penyelewengan, ya manipulasi data ya dan sebagainya Uh, kekecewaan hilang keyakinan diri ya ini maknanya uh, dalam diri dia sendirilah dia dah hilang keyakinannya mungkin dia tidak ee uh, memanipulasi kan uh, apa maklumat pengurusan dan sebagainya ataupun penyelewengan duit uh, pihak pengurus uh, syarikat namun begitu ya uh, hil diri dia sendiri ya uh, sudah hilang keyakinan so jadi Uh, individu yang seperti ini tidak akan uh, meningkatkan produktiviti syarikat lah. Hmm, yeah. Tahap aspirasi dirinya pun sudah menurun, maknanya tahap sasaran pencapaian dirinya sendiri telah menurun. Apatah lagi untuk mencapai matlamat organisasi. Yeah, uh, jadi when that happens, komitmen untuk uh, mencapai matlamat organisasi akan jatuh. Uh, dihuatiri ya yeah, sampai wujud ya yeah, kes-kes sabotaging ya. Yeah. Uh, contohnya menurunkan tahap hasil ya yeah, supaya sasaran ya yeah, diturunkan di masa hadapan. So for example, they manipulate the budget. So katakan tahun pertama tak dapat uh, capai ya yeah, uh, sasaran unit jualan. Tahun kedua pun tak dapat capai, tahun ketiga pun tak dapat capai contoh ya. Yeah. So maknanya by tahun keempat definitely sasaran itu akan turun. Ha, itu uh, dia sabotaj lah sebab dia tak capai pada tahun pertama, kedua, ketiga tu kerana dia sabotaj. ya? Ha, yeah. Dan of course lah dia akan bagilah reason macam-macam lah. Ya, yeah, mungkin produk tak berkualiti ke ya? Yeah. Uh, pengguna tak happy dengan produk whatever lah. So akhirnya ya, yeah, sasaran turun. So kalau bila sasaran jualan turun dia happy lah sebab mudah dicapai. Ha, ya? Yeah. So these are all manipulations. Ya. Yeah. Hmm. ok uh, kajian lain tentang uh, tingkah laku negatif tadi Chris Agaris so we have here Hofstede, Becker Green yeah. uh, konflik dalam penetapan standard lebih kurang yeah. uh, standard tinggi uh, dikatakan mewujudkan keke kekecewaan yeah. sebab setiap kali cuba hendak capai gagal setiap kali cuba hendak capai gagal so jadi uh, kenapa kita harus peka dengan oh semua ni sebab kalaulah kita diberikan tanggungjawab untuk menyediakan belanjawan kita harus fikirkan apakah yang sebab yang nak melaksananya bukan kita yang, yang melaksana ialah subordinate so uh, subordinate ni dia boleh capai ataupun tidak uh, ya yeah. so kalaulah maknanya sasaran yang kita tetapkan tu adalah sasaran yang di luar kemampuan untuk pekerja kita capai uh, maka pasti ia akan mewujudkan kekecewaan. Okey, standard rendah pula boleh melemahkan inisiatif dan daya usaha. Uh, jadi maknanya you you cannot go from one extreme to another. You tak boleh kata, "Oh, okey kalau tinggi sangat uh, meng, mengakibatkan kekecewaan, maka kita turunkan." Ya, turunkan pun boleh juga. Ya, maknanya uh, they feel uh, apa? Um, not challenging enough uh, ah yeah. ya so you so has to be somewhere in between lah ya yeah. jangan terlalu tinggi dan jangan juga terlalu rendah okey ni by the coster, pembentukan kumpulan ya yeah, yang tidak formal untuk mengurangkan tekanan so ini among research yang mereka buat lah, ya yeah, didapati bahawa terdapat norma-norma uh, kumpulan yang dibentuk ya yeah, untuk ah uh, Share, yeah, the burden, yeah, ataupun the suffering, yeah, uh, pressure, yeah, as a result of uh, this kind of budget, yeah, uh, so and bila bila pem, bila kumpulan kumpulan yang tidak formal ni semakin besar semakin besar, they can be very powerful, and as such detrimental to the company, yeah, so you have to be very careful about that okay so kita ada hotwood dan lain-lain uh, penekanan yang ketara akibat pendedahan prestasi secara terang-terang uh, ya yeah, so uh, ini pun bahaya juga ya yeah, sebab uh, dia expose ya yeah, disclose okey pekerja A uh, bagus capai prestasi pekerja B tak bagus. Uh, ya. Yeah. Jadi bila you dedahkan ya, yeah, prestasi secara terang-terang, uh, of course yang yang apa yang mencapai matlamat mungkin happy lah mungkin ya yeah, sebab bukan semua orang ya yeah, suka ya yeah, sebab dia pun nak jaga juga hati kawan contohnya uh, ya yeah, sebab individu ni dia sangat unik very complex ya yeah. Uh, of like yang yang tak perform bila di highlight kan di -war, apa war pada satu organisasi lagilah ya maknanya akan menimbulkan uh, tingkah laku negatif ya uh, jadi kita kena hati-hati ya kena peka ya dengan perkara ini ya untuk memastikan apa yang kita lakukan dalam organisasi itu tidak ya mewujudkan tingkah laku uh, Uh, apa negatif seperti ini sebab akhirnya kalau ia berterusan dia akan jadi satu budaya budaya disfungsi ya? Yeah? Uh, budaya disfungsi macam kita cakap tadi lah ya? Yeah, maknanya matlamat individu-individu dalam organisasi itu tadi tidak lagi ya, yeah, seiring dengan matlamat syarikat so that was that is bad okay, okay. Maklum balas yang kerap ya, yeah, ke atas prestasi. So, biasanya bila seseorang pekerja tu telah melaksanakan kerja, seeloknya kita keep track yeah, of their performance. Sebab dikhawatiri kalaulah berlaku ya yeah, sebarang kesilapan, ralat ya, yeah, dalam pelaksanaan kerja ataupun berlaku ya yeah, penyimpangan yang begitu uh, besar ya yeah, di antara sasaran uh, perancangan dengan pelaksanaan. So, kalau you tak lakukan laporan yang apa kerap ya untuk melihat uh, implikasi pelaksanaan itu tadi maka ya tindakan pembetulan tidak dapat dibuatlah ya uh, dengan cepat so dengan adanya laporan prestasi yang kerap dan timely ya tepat masa membolehkan uh, pengurus mengetahui bagaimana kejayaan usaha mereka ya dan memberi masa kepada mereka untuk mengambil tindakan Uh, pembetulan ya, atau menukar rancangan jika diperlukan. Sebab kadang-kadang bukan salah pelaksanaan tetapi mungkin uh, belanjawan itu sendiri yang sudah tidak sesuai digunakan ya, sebab terdapat terlalu banyak perubahan yang berlaku. Ya, uh, ketika pelaksanaan, ya, mungkin keadaan ekonomi ya, uh, dan lain-lain lah. Hmm. So salah satu cara yang kita dah buat ya, sebelum ni uh, untuk tujuan penilaian prestasi kita mestilah menggunakan belanjawan fleksibel. Okay. Uh, ini juga ya, merupakan kajian-kajian lepas meningkatkan motivasi melalui konsep ganjaran ya, dan juga insentif. Uh, so, berdasarkan pada teori jangkaan motivasi oleh Maslow. So, bentuk-bentuk ganjaran ya, Uh, seperti bonus, kenaikan gaji, pangkat. Yeah. So ini maknanya kita katakan bila kita dah ada ya yeah, uh, sistem penilaian prestasi, uh, sistem penila penilaian prestasi yang baik dia mestilah dia diikat dengan sistem ganjaran yang baik juga. Jadi tak guna ya yeah, kalau kita dah buat sistem penilaian prestasi, dah uh, maklumkan oh pekerja A bagus, pekerja B bagus, pekerja C tidak bagus. So what? Uh, yeah. Uh, jadi pekerja yang bagus tu haruslah digalakkan lagi supaya mereka menjadi lebih bagus ya, dengan memberikan ganjaran dan insentif. Okay? So uh, selain-lain ganjaran bukan keuangan seperti kepuasan pekerjaan. Kadang-kadang ya, it's not so much about the money, ya, but it's the self-satisfaction. ya. Uh, tanggungjawab, pengiktirafan ya, yeah, uh, recognition given by our boss, sometimes a pat on the back, yeah, uh, so it makes you feel good. Okay. Okay, Hongren and Foster menegaskan bahawa laporan prestasi digunakan untuk mengarahkan perhatian, attention directing, okay, uh, bukan sebagai penyelesaian masalah. So uh, attention directing ya, yeah, problem solving semua ni. Uh, sepatutnya kita dah buatlah dalam costing dulu. Yeah, so that can also be used especially uh, bila kita buat analisis sisihan ya, yeah. cuba uh, memahami kenapa berlakunya sisihan tersebut. So bila ada sisihan, maknanya something is not right somewhere. Uh, yeah, so that is attention directing lah. Yeah. So jadi uh, kita sebenarnya bukan sahaja nak melihat apa memfokuskan kepada apa masalah. Ya sepatutnya kita menekankan juga kepada cara bagaimana kita menyelesaikan masalah. Okey, so maknanya kalau dia lebih fokus kepada attention directing saja ya tetapi tidak kepada problem solving, uh, so itu juga ya uh, akan mewujudkan tingkah laku yang negatif. Okey. Okey, uh, tajuk ni penting penyertaan eh, belanjawan ya. Penyertaan belanjawan maknanya uh, organisasi tersebut membenarkan subordinate turut serta ya dalam penetapan belanjawan. So maknanya setiap pengurus jabatan diberikan ya uh, peluang untuk uh, menyuarakan apa yang mereka perlukan dan they can prepare their own budget dan forward ya kepada pihak pengurusan atasan. So kebaikannya ialah individu akan lebih menerima sasaran tersebut. Ya, yes, uh, dan lebih komited sebab sasaran itu dibentuk oleh mereka sendiri uh, berdasarkan kepada uh, maklumat yang mereka ada, kapasiti yang mereka tahu mereka ada. Uh, ya. Yeah. Okay, kaedah uh, bukan penyertaan boleh menggalakkan sikap negatif ia yeah, dysfunctional behavior dan menghasilkan demotivation. So maknanya kita katakan bahawa kalau kalau uh, subordinate pekerja langsung tidak dibiar uh, dibenarkan ya yeah, untuk menyuarakan pendapat dan dibenarkan untuk turut serta ya yeah, dalam penyediaan belanjawan uh, of course ya yeah, dia akan um, mencetuskan sifat negatif ini tadi ya yeah, dysfunctional behavior So jadi oleh kerana based on research ya yeah, didapati bahawa if you are not involved in it then you will be frustrated ya yeah, it will lead to dysfunctional behaviour. so maka digalakkanlah ya yeah, untuk pihak pengurusan uh, peng, uh, apa uh, pihak pengurusan bawahan turut serta yeah, dalam penyediaan belanjawan ya yeah, uh, dan dikatakan di sini kalaulah pengurus ya yeah, jabatan itu sendiri ya yeah, uh, membuat menyediakan belanjawan untuk jabatan-jabatan mereka maka ia akan mengurangkan ya jurang information asymmetry ya sebab apa sebab uh, mereka sendiri ya yang tahu apa kekurangan ataupun kelebihan, kekuatan ya, setiap departemen. Tapi kalaulah pihak pengurusan atasan yang jauh, ya, yang tidak tahu what is going on down there, of course, ya, uh, dia maknanya keputusan yang mereka buat, belanjawan yang mereka sediakan itu tadi, akan akan uh, mungkin tidak menggunakan maklumat yang sepatutnya ataupun maklumat yang betul. Uh, yeah? uh, jadi, itu yang dimaksudkan sebagai jurang yeah? uh, information asymmetry. Yeah? Uh, so, there's a gap there. Yeah? So, there's a gap in terms of the knowledge. Yeah? Uh, so, bila you tak peka, you tak tahu, uh, kekurangan, kelemahan, maka belanjawan yang disediakan itu akan jadi tidak realistik. Yeah? Dan mungkin tidak boleh dicapai pun. Hmm. Okay. Okay. So, jadi uh, bila uh, berlakunya penyertaan dalam belanjawan, salah satu daripada manfaat ya, yeah, uh, ataupun kelebihan penyertaan belanjawan ini, ia dapat mengurangkan jurang asimetri maklumat. Okay. Hmm. So, subordinate akan lebih maklum, akan maklumat berkenaan dengan input dan output serta limitasi tahap operasi. Ya, so, they know ya, apa weaknesses dan sebagainya. So, of course, bila mereka menyediakan belanjawan, ya, mereka sendiri menyediakan, menetapkan sasaran, maka sasaran itu akan menjadi lebih realistik, berasaskan kepada data dan maklumat sebenar. Okay. Superior pula melihat dari perspektif yang lebih luas ya, mengenai kesejahteraan organisasi secara keseluruhan, maknanya top management should be looking from the strategic perspective rather than the operational perspective. Ha, uh, ya. Yeah. Dengan ini bolehlah ya, yeah, mereka berkongsi maklumat. So dalam proses penyediaan belanjawan berasaskan kepada penyertaan, so there can be a sharing of information between the subordinate and the superior. Hmm. Okay. Okay. Now. Kita katakan tadi bahawa penyertaan dalam belanjawan ini bagus, banyak manfaatnya. Namun begitu, ia tetap ya mempunyai masalah tertentu. Okey, contoh uh, dinamakan sebagai regangan belanjawan. So, direnggang, there's a gap there. Yeah. in English is known as budgetary slack. Okey? Okey. Nah, regangan belanjawan ni berlaku bila mana contoh ya, seorang pengurus itu menetapkan standard sama ada terlampau tinggi ataupun terlampau rendah. Sebab dalam penyertaan, maknanya pengurus-pengurus itu sendiri ya, mereka akan menetapkan sasaran masing-masing. Okey, so bila dia menetapkan sasaran itu sama ada terlalu tinggi ataupun terlalu rendah, ini dikenali sebagai padding the budget or cushioning, it, ya okay, nanti saya akan explain. Okay, so perbezaan antara anggaran padded ni dengan anggaran realistik dikenali sebagai budgetary slack, ya, regangan. Contoh, pengurus mempercayai bahawa anggaran realistik untuk gaji pentadbiran adalah RM160,000. Ya, dia tahu, Ya, maknanya belanja Should be around $160,000 tetapi beliau menyatakan sebanyak $180,000 kepada jawatan kuasa belanjawan. So, maknanya sasaran yang diletakkan ialah $180,000. Kenapa? Ha, yeah. So, perbezaan ini dikatakan sebagai budgetary slack yeah, supaya yeah, bila dia menetapkan sasaran sebanyak $180,000, sedangkan dia tahu sebab anggaran belanjawan/anggaran belanja realistik adalah 160000 saja maka bila uh, pelaksana sampai kepada pelaksanaan of course dia akan membelanjakan sebanyak 160000 saja uh, bila kita sediakan laporan prestasi membandingkan sebenar dengan sasaran dengan belanjawan kita akan dapati bahawa wah, belanja sebenar adalah lebih rendah seolah-olah pengurus tersebut efisien, dapat menjimatkan belanja. Jadi prestasinya dikatakan baik. So this is a manipulation. Regangan belanjawan ini adalah merupakan satu manipulasi oleh pihak pengurus bila mereka dibenarkan untuk turut serta dalam penetapan sasaran. so terlebih anggar kos atau terkurang anggar hasil Contoh eh, contohlah ya contoh uh, merendahkan sasaran harga jualan supaya harga sebenar lebih tinggi dan mudah dicapai uh, ya yeah. so maknanya bila dia tetapkan sasaran dia menetapkan sasaran jualan yang rendah ya yeah, contohnya oh dia rasa dia boleh capai kalau dia relax-relax je dia pun dia boleh capai 50000 ah uh, so dia, dia letakkan sasaran sebanyak kurang daripada RM50,000. Supaya dia put in a little more effort, maknanya dia akan dapat lebih ya daripada RM50,000 jualan. Jadi, bila dibandingkan ya, laporan prestasi dari segi hasil jualan sebenar dengan hasil jualan yang disasarkan, of course, ya, hasil jualan sebenar akan jadi lebih tinggi. So, sama lah macam kes tadi. Maka prestasi pengurus jualan itu akan dikatakan sebagai baik eh ya, ataupun memuaskan. Kalau kos pula dia meninggikan sasaran penglibatan kos, memohon lebih daripada apa yang diperlukan. Ini macam contoh yang tadi lah. hmm. So, uh, dengan adanya penyertaan pernyata ya dalam belanjawan, dia boleh ya memberi peluang ya uh, kepada pengurus ya untuk memanipulasikan sasaran dalam belanjawan. So, itu adalah merupakan tingkah laku negatif ya hmm, tujuan supaya prestasi mereka kelihatan lebih baik dan juga sebagai alat perlindungan daripada kegagalan. Ah ini yang dimaksudkan cushioning the budget tadi tu. Ya, jadi bila dia jatuh, dia jatuh atas cushion. <guluh> ya. Mungkin dia kata oh tak dapat capai sasaran tapi uh, oleh kerana contohnya macam kos uh, ya, cost studies uh, realistik adalah 160 tapi dia mensasarkan 180 ya belanja. Ah uh, katakanlah dia terbabas, bas ya terguna terlebih. Uh, so bila sampai kepada belanja sebenar dah jadi 170. 170 masih lagi rendah daripada sasaran dia which is 180000. Ah uh, jadi dia dia terjatuhlah sebab terbelanja lebih juga. Uh, but then there's a cushion there. Ya yeah, so it's protected ya. Yeah, akhirnya prest apa sisihannya masih juga sisihan yang memuaskan. Okay, masalah dalam penetapan standard sama ada terlampau tinggi ataupun terlampau rendah. So terlampau senang, hilang minat ya dan prestasi akan jatuh. Ini kita ada sebut kita ada sentuh tadi Kel terlampau susah ya. Uh, akan uh, mencetuskan kekece kekecewaan lah dan akhirnya prestasi akan jatuh. Ya? Jadi kita katakan uh, paling op yang optimumnya adalah jangan terlalu susah. Ya? Uh, jangan terlalu susahlah maknanya. Kita boleh menetapkan standard yang sukar untuk dicapai sebagai challenge. Tetapi Walaupun dia sukar dicapai, tetapi dia tetap boleh dicapai. Uh, ya, sebab kita tak nak ya, terlalu mudah. Sebab mungkin syarikat mempunyai potensi ya, untuk berkembang lebih lagi. Jadi setiap kali sasaran itu haruslah lebih tinggi, lebih tinggi. Hmm. Okay, this is another subtopic uh, about participation, but it's known as pseudo participation. Pseudo ini dilihat daripada perspektif pengurusan atasan. Ya ataupun dikenali sebagai penyertaan pura-pura. Ya, juga ya merupakan research yang dibuat oleh Agairis. Ya, walaupun dah lama tapi it is still relevant ya until today. Okay. So penggunaan penyertaan dengan tidak sebenarnya, maksudnya seolah-olah dia suruh para pengurus untuk turut serta dalam penyediaan belanjawan. Ya, tetapi akhirnya apa yang pihak pengurus propose dalam bajet dia tidak pihak pengurusan atasan langsung tak ambil kira dalam ya yeah, uh, belanjawan akhir. Uh, so ini dipanggil sebagai penyertaan pura-pura. Ya, yeah, but kesan ya yeah, uh, negatifnya akan menjadi lebih teruk. Ya, yeah, sebab you feel cheated. Ya, yeah, as a pengurus, dia uh, will feel cheated. Lah. Eh kata kita minta banyak ni, tapi langsung tiba-tiba bila esok tengok bajet tak sama seperti apa yang mereka pinta ya hmm so wujud apabila pihak pengurusan atasan mempunyai kawalan penuh ya ke atas bentuk belanjawan so this can be a dipanggil a top down lah Betul ya betul-betul a top down kalau yang penyertaan tadi dia merupakan bottom up ya maknanya pengurus bawahan yang apa propose bajet itu tadi Uh, but then, uh, kalau top-down, maknanya imposed. Yeah, imposed by the uh, top management. Okay. So, boleh mengujudkan kesan negatif seperti penurunan met, uh, motivasi, rasa tertipu, penurunan prestasi. Yeah. So, penyertaan sebagai salah satu cara untuk melegitimasikan belanjawan. So, maknanya uh, dia pura-pura suruh pengurus-pengurus uh, uh, untuk berbincang dan terlibat sama dalam penyediaan belanjawan is basically just to legitimize the budget. Oh, we have discussed, ya. Yeah. Kita dah uh, put forward, kita dah bincang. So, maknanya belanjawan ni uh, belanjawan yang sah lah, ya, yeah, yang seharusnya digunakan pakai oleh semua. Hmm, so this is a, manipula, a kind of manipulation by the top management. Hmm. So, it can happen in an organization. Okay. Right. Uh, lain-lain masalah penyertaan dalam belanjawan. So faktor-faktor lain adalah seperti personality pribadi, situasi kerja, ya. Yeah. So personality pribadi ni tengok diri orang tulah macam mana sifat dia kan. Situasi kerja, ya. Yeah. So maknanya sama ada selesa ke tak selesa ke. Locus of control, ya. Yeah. That is the degree to which individual feels they have control over their destiny. Uh, ah, yeah. ya. So kalau you rasa macam Buat apa pun macam, you know, uh, tak ke mana. Yeah? Because apa yang you buat, apa yang you suarakan, pendapat you dan sebagainya, semua tak diambil kira. So, you rasa macam you are not in control of anything. Uh, so, itu juga akan me me mencetuskan uh, apa tingkah laku negatif. Okay? Alright. So, semua-semua ni haruslah diambil kira lah bagi memastikan keberkesanan penyertaan dalam belanjawan ni kalau maknanya proses penyediaan belanjawan itu uh, hendak menggunakan teknik penyertaan ini which is bottom up. Okey, satu lagi sub isu adalah tingkah laku myopic. Tingkah laku myopic ya yeah, uh, contoh uh, penggunaan pelbagai teknik untuk mengukur prestasi selain daripada belanjawan boleh mengelak berlakunya tingkah laku myopic. Okey, apa dia tingkah laku myopic ni? Tingkah laku myopic ni adalah penekanan kepada prestasi jangka pendek sehingga mengabaikan prestasi jangka panjang. Ha uh, ya. Yeah. So, ini bahaya. Okay, Kita tengok contoh. Uh, tingkah laku myopic adalah seperti mengurangkan belanja penyelenggaraan. So, um indikator untuk mengukur prestasi adalah berasaskan kepada kos. Ya, jadi uh, seorang pengurus tu mestilah memastikan bahawa belanja sebenar adalah kurang daripada uh, sasaran ataupun uh, perancangan ataupun belanjawan. Ya, mestilah kurang yang sebenarnya. Jadi dia akan cubalah untuk mengurangkan belanja. Jadi salah satu caranya adalah mengurangkan penyelenggaraan. Bila uh, belanja uh, belanja penyelenggaraan itu dikurangkan, maknanya aktiviti penyelenggaraan itu dikurangkan pada tahun semasa, so untung tahun semasa akan meningkat. Ha, ya, itu dikata penekanan kepada prestasi jangka pendek. So untung tahun semasa akan meningkat. Tapi apa akan berlaku pada tahun depan? Ha, so bila kita tidak buat, lakukan penyelenggaraan terhadap mesin-mesin contohnya, So tahun ni tak nampak kesan lagi. Tapi tahun depan wah, mulalah mesin-mesin akan rosak. Ya? So bila mesin rosak, kosnya akan jadi lebih tinggi. Sebab nak tahu rosak kat mana. Ya? Nak, nak, nak find out dulu. Lepas tu nak kena order spare part. So of course ya, pengeluaran akan tergendala. Ya? So akhirnya akan mewujudkan uh, pembaziran dan juga kos yang lebih tinggi. Ya, berbanding dengan kalau penyelenggaraan itu dijalankan seperti dijadualkan. Okay. Contoh lain adalah seperti mengurangkan belanja pengiklanan. Uh, yeah. So again, yeah, maknanya uh, belanja pengiklanan ini, uh, of course bila kita buat iklan, uh, pelanggan akan aware produk kita. Jadi bila kita kurangkan ataupun kita berhenti membuat pengiklanan, so mungkin kesan semasa okey lah tapi untuk uh, tahun depan, So mungkin pelanggan dah tak berapa ingat ya sebab ini akan berlaku bila mana uh, sifat kesetiaan uh, pelanggan itu kurang ya maknanya pelanggan masih dalam dalam tahap di mana ya macam was-was nak teruskan penggunaan ke tidak ah, begitu. So bila you tak buat iklan you tidak memperkukuhkan ya uh, ingatan pelanggan, kepercayaan pelanggan, maka akhirnya ya mungkin uh, jualan akan berkurang. So again ya Maknanya, uh, cuba mengurangkan uh, kos ya, uh, jang, jangka pendek, uh, keadaan semasa supaya untung ya, semasa meningkat. Tapi akhirnya menjejaskan untung jangka panjang. So, this is another example lah belanja penyelidikan, pembangunan. So, bila kita tak lakukan belanja penyelidikan, mungkin inovasi terhadap produk, Sedia ada kita tak dapat dilakukan, ataupun um, apa, kemungkinan boleh mewujudkan produk baru pun mungkin akan jadi lebih lambat lah, ya, sebab kita telah memangurangkan uh, belanja penyelidikan dan pembangunan. Yeah. Uh, so of course, untung semasa meningkat lah, tapi untung jangka panjang akan menurun. Okay, so rumusannya, uh, ni saya just go through lah ya. Konflik dalam penetapan standard standard yang tinggi mewujudkan kekecewaan standard yang rendah melemahkan inisiatif daya usaha yeah. so this is being repeated a few times yeah. so that shows is very important pembentukan kumpulan yang tidak formal ya yeah. yeah. bertujuan untuk mengurangkan tekanan Okay, kita dah go through tadi penekanan terhadap prestasi jabatan dan mengabaikan organisasi secara keseluruhan so this is also very bad tidak ada koordinasi yeah. peraturan yang terlalu ketat menurunkan daya inisiatif dan kreativiti serta inovasi ya sebab kita tak menggalakkan ya uh, pekerja untuk ide, uh, memberikan idea mereka sendiri sebab kita dah tetapkan ok, SOP-nya jelas ya tak boleh menyimpang langsung you must do as directed uh, ah yeah. so of course ya uh, tidak tidak menggalakkan inovasi dan kreativiti lah Ya yeah, so cara penyelesaian masalah ini ialah dengan menetapkan matlamat yang boleh diterima ya yeah, melalui konsep perundingan. So tadi kita ada top down which is impose budget, kita ada bottom up which is uh, participation penyertaan ya yeah, but the best is of course apa dinamakan sebagai perundingan. Maknanya a two way ya. Yeah top down pun dia ya yeah, a bottom up pun dia so they meet in between so they discuss dia berunding dan sebagainya so akhirnya uh, belanjawan yang disediakan itu adalah belanjawan yang dipersetujui oleh semua ya yeah, maknanya superior dan juga subordinate hmm. so that is the most ideal lah which is uh, uh, a belan process belanjawan melalui perundingan ataupun consultative budgeting hmm. Okay, ini uh, peranan accountant dalam mempertingkatkan kualiti kawalan belanjawan. So I just go through. Uh, mengadakan hubungan kerja dengan pengurus operasi. Yeah, discuss, bincang, menerangkan makna-makna dalam laporan belanjawan sebab kita kata, oh yeah, jagan-jagan yeah, bahasa-bahasa yang susah nak difahami. So explain to them first. Yeah, uh, then try as much as possible to use layman's term. Yeah, uh, so that yeah, yang menyedia Uh, maknanya work together. Ya? Sebab, sebab akhirnya uh, kita nak memastikan bahawa maklumat yang dibekalkan oleh akaunten pengurusan itu tadi uh, ada nilai. Ada nilai itu maksudnya ia boleh diguna oleh uh, pengurus dalam uh, merancang dan membuat keputusan. So kalau apa yang you prepare tidak dapat diguna, so penat je. Ya? You buat ya? tapi tidak membuahkan apa-apa hasil. Ya? Hmm. Okay menggunakan seminima mungkin perkataan jargon ya yang saya katakan tadilah menggunakan layman's term ya membuat laporannya ringkas dan padat so maknanya easy to understand so tak boleh ya complicate ya uh, the report ya yeah, sampai yang nak guna report sebab bukan kita yang nak guna report kita ya yeah, management accountant dia prepare ya yeah, untuk orang lain ya yeah, untuk pengguna ya yeah, uh, report tadi membuat decision but if you make it so complex so difficult ya yeah, uh, so it defeat the whole purpose of preparing the report in the first place okay Okay, so masih ya peranan akaunten pengurusan menyediakan maklumat-maklumat kawalan dengan uh, kelewatan yang minima, maknanya uh, should be timely ya yeah. uh, so jangan sediakan report terlalu lambat ya yeah. akhirnya uh, semua dah jadi outdated information kalau ada ya yeah, uh, uh, ralat-ralat yang boleh dibetulkan pun dah too late ready uh, okay. Uh, berusaha memastikan bahawa kos benar direkodkan dengan tepat pada masa ia berlaku. Uh, so this is about accuracy lah. Ia yeah, berusaha untuk memastikan uh, belanjawan tersebut dikemas kini. So ini yang saya katakan tadi maknanya kalau berlaku ya yeah, situasi di mana belanjawan itu tidak lagi relevan, maka belanjawan itu haruslah dimodifikasi, diubah, su sesuai, uh, diubah suai supaya uh, reflect, ya yeah, uh, mencerminkan keadaan sebenar ya uh, sup, uh, jadi barulah belanjawan itu boleh dijadikan garis panduan perlaksanaan ya okey so uh, berakhir sudah ya kuliah on isu-isu tingkah laku uh, so hopefully ya pelajar dapat memanfaatkan daripada kuliah ini okey terima kasih